Sawadikap, salam dari Binjai. Alright guys, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Bycam Studio, informasi bola sepak terbaik untuk anda. Jadi finally telah tamatnya aksi semifinal Piala AFF Suzuki yang telah menyaksikan pasukan Indonesia dan juga pasukan Thailand telah menang dan berjaya layak ke final. Bagi aku banyak drama, banyak kontroversi, terutamanya perlawanan antara pasukan Indonesia dan juga Singapura dalam second leg. 3 red card, bermain sampai extra time dan juga penalti last minute tidak masuk, menyaksikan cukup banyak drama. Jadi aku ingin ucapkan tahniah kepada pasukan Indonesia dan juga pasukan Thailand. Jadi untuk video kali ini aku nak fokuskan untuk preview final pertemuan pasukan Indonesia dan juga pasukan Thailand yang bakal berlangsung pada 29 Disember ini dan juga 1 Januari 2022. Jadi sebelum tu untuk aksi final nanti, apa yang aku harapkan AFF, tolonglah jauhkanlah wasit daripada Timur Tengah ni. Sebab apa, kalau kita tengok mereka ni banyak melakukan kontroversi. Sebab apa, untuk final nanti aku nak tengok perlawanan itu cukup bersih daripada sebarang kontroversi daripada wasit ini. Mungkin boleh panggil wasit daripada negara Jepun ataupun Korea Selatan. Sebab apa, kalau kita tengok mutu pengadilan mereka memang cukup mantap. Untuk head to head pertemuan antara Indonesia dan juga Thailand, which Indonesia telah menang 25 kali, kalah 39 kali dan juga seri 14 kali. Untuk 5 pertemuan terakhir, Indonesia hanya menang sekali, seri sekali dan juga kalah 3 kali. Kali terakhir Indonesia menang adalah pada 2016 dalam saingan AFF ketika itu, which mereka menang 2-1, dan pertemuan terakhir adalah mereka seri 2-2 dalam aksi kelayakan Piala Dunia, Piala Asia pada bulan Jun yang lalu. Jadi untuk pengetahuan semua, ini adalah pertemuan kali keempat buat kedua-dua pasukan dalam final Piala AFF, which pada 2000 Thailand telah menang 4-1, 2002 Thailand telah menang 4-2 secara penalti, dan juga pada 2016 Thailand telah menang 3-2 secara agregat. Dan untuk rekod, Thailand telah berjaya memenangi 5 gelaran Piala AFF dan juga 3 kali naik juara, manakala Indonesia masih belum pernah menjadi juara, which 5 kali naik juara. Jadi untuk pertemuan tahun ini sudah pastinya perlawanan yang akan cukup sengit. Jadi untuk statistik timnas Indonesia dalam 4 perlawanan peringkat kumpulan dan juga 2 perlawanan semifinal, mereka masih belum pernah tewas dengan merekodkan 18 gol dan juga 7 bolos. Ini menunjukkan barisan hadapan timnas Indonesia cukup bahaya, cukup power, dengan mereka banyak melakukan shooting, banyak melakukan gol. Dengan statistik menunjukkan Indonesia merupakan pasukan paling banyak melakukan shooting dengan 115 shooting dan juga 37 shot on target, dan dengan shooting accuracy adalah 46.30, dan pemain timnas Indonesia paling banyak melakukan shooting adalah Irfan Jaya dengan 13 shooting. And then untuk statistik pasukan timnas Indonesia adalah mereka berjaya melakukan 2,306 total passing, dengan pertemuan bertemu loss adalah paling banyak dengan 461. And then untuk average position selepas 6 pertemuan, mereka berjaya melakukan 51% position, dengan pertemuan bertemu loss adalah paling banyak dengan 74.1, dan juga pertemuan bertemu Vietnam adalah paling sedikit dengan 30.9% sahaja. And then untuk statistik lain, timnas Indonesia merupakan timnas yang paling banyak mendapatkan corner kick dengan 46 kali corner kick. And then untuk crossing accuracy mereka adalah 24%, and then untuk tackle success rate mereka adalah 65%, dan juga clearance mereka adalah 102. Dan juga timnas Indonesia juga merupakan timnas yang paling banyak melakukan kesalahan, iaitu foul dengan 103 kesalahan. And then untuk statistik pasukan Thailand pula, dalam 4 pertemuan peringkat kumpulan dan juga 2 perlawanan semifinal, mereka juga masih belum pernah tewas dengan merekodkan 12 jaringan dan hanya sekali bolos ketika bertemu dengan Filipina. Berbeza kalau kita tengok tadi, untuk pasukan Indonesia, barisan hadapan Indonesia ni cukup mantap. Tetapi untuk pasukan Thailand pula, barisan pertahanan mereka memang cukup baik, cukup mantap dengan hanya sekali bolos. And then untuk total shot pasukan Thailand, mereka telah berjaya melakukan 96 total shot. And then untuk shot on target pula adalah 39, lebih 2 berbanding dengan pasukan Indonesia. And then untuk shooting accuracy mereka adalah 54.20,
Dan pemain paling banyak untuk pasukan Thailand melakukan shooting adalah Terase Danda dengan 19 shooting. And then untuk total passing pula, pasukan Thailand telah berjaya melakukan 2,987 total passing dan merupakan pasukan paling banyak melakukan total passing. Yang kedua adalah Vietnam dan yang ketiga adalah pasukan Indonesia. And then untuk average position pula, dalam 6 pertemuan mereka telah berjaya melakukan 63%. Dan pertemuan bertemu dengan Timor Leste adalah paling banyak dengan 75%. Untuk pengetahuan korang semua, dalam 6 kali game, pasukan Thailand telah menang ke semua 6 game dalam position. Itu menunjukkan statistik yang cukup baik dengan tactical tiki-taka daripada pasukan Thailand ini. And then untuk statistik lain pula, pasukan Thailand telah berjaya mendapatkan corner kick sebanyak 28, and then crossing accuracy adalah 33%, and then tackle success rate adalah 67%, and then mereka telah berjaya melakukan kesalahan sebanyak 83 foul, dan juga untuk clearance mereka adalah 104. And then untuk 3 pemain tumpuan untuk pasukan Indonesia dalam aksi final nanti. Yang pertama, aku boleh berikan kepada Asnawi Mangku Alam. Walaupun baru berusia 22 tahun, namun beliau telah diberi peranan sebagai kapten. Nampak beliau ni mempunyai ciri-ciri kepimpinan yang cukup baik, dan juga beliau ni juga seorang yang matang. Larian beliau di bahagian kanan memang cukup menggerungkan barisan pertahanan pasukan lawan walaupun beliau bermain dalam posisi defense. And then yang kedua adalah Pratama Arhan. 2 gol 2 assist dari seorang defense adalah perkara yang bagi aku cukup wow sebab apa, beliau hanyalah seorang defense. And then untuk statistik juga, beliau merupakan pemain timnas Indonesia yang paling banyak melakukan crossing dengan 26 dan juga chance created adalah 11. And then special ability beliau ni adalah beliau juga boleh melakukan lontaran yang cukup jauh, dan itu adalah kelebihan untuk pasukan Indonesia. Namun sayang Pratama Arhan tidak boleh bermain di first leg kerana mendapat kad kuning ketika bertemu dengan Singapura. And then untuk pemain yang ketiga adalah Witan Sulaiman. Laju, lincah, pantas. Itu saja yang aku boleh berikan kepada Witan Sulaiman ini. Dua gandingan beliau dengan Asnawi memang cukup bahayalah. And then untuk 3 pemain tumpuan pasukan Thailand, siapa lagi kalau bukan, yang pertama adalah Terase Danda. Dengan sekarang beliau telah leading top scorer dalam saingan kali ini bersama 2 pemain yang lain. Sudah tentu dalam aksi final nanti beliau akan lebih berusaha untuk mencari lebih banyak gol, bukan saja untuk membantu pasukan Thailand, tapi untuk membantu dirinya juga untuk menjadi top scorer dalam saingan Piala AFF pada tahun ini. And then yang kedua adalah Chanatip. Sudah tentu, siapa lagi kalau kita tak kenal beliau, merupakan general tengah pasukan Thailand yang cukup kreatif dan juga cukup bahaya. Dengan statistik beliau telah berjaya melakukan 149 successful passing, 87.6 passing accuracy dan juga 8 kali successful dribble. And then yang ketiga adalah Teraton Ban Medan. Pemain Thailand yang paling rajin. Dengan statistik beliau telah berjaya melakukan 11 chance created, 27 crossing dan juga 287 passing. And then untuk pengetahuan korang juga, beliau juga telah berjaya memenangi beberapa kali award Most Energetic Player. Namun sayang disebabkan 2 kali kad kuning ketika pertemuan bertemu Vietnam, beliau bakal terlepas dalam aksi final first leg. Namun untuk second leg beliau boleh diturunkan. Namun untuk aksi final nanti bukan sahaja kita mencari pasukan mana yang bakal menjadi juara, namun untuk mencari gelaran top scorer juga sangat menarik. Sebab apa? Kalau kita tahu sekarang Terase Danda tengah leading 4 gol, and then kita ada Irfan Jaya kat situ dengan 3 gol, and then pemain-pemain yang lain juga masih berpulang seperti Chanatip, Ezra Walian, Evan Dimas, Witan Sulaiman dan pemain-pemain yang lain. Jadi korang rasa siapa yang bakal jadi top scorer? Jadi korang rasa siapa yang bakal jadi juara? Thailand ataupun Indonesia? Korang boleh komen kat bawah ni, alright? Jadi untuk pasukan Thailand dan juga Indonesia, all the best, good luck. Tunjukkanlah perlawanan yang menarik tanpa sebarang kontroversi di perlawanan final nanti. Biarlah game itu akan menjadi game terbaik dalam saingan Piala AFF kali ini. And then untuk warga-warga Indonesia yang telah subscribe, yang telah menyokong kami di Bycam Studio, kami mengucapkan beribuan berbanyak-banyak terima kasih and all the best untuk timnas Indonesia nanti. Itu saja video aku untuk kali ini. Akulan, Assalamualaikum.